Hi everyone, welcome to my channel. I am Mr. Super Tech Song. In my channel, you will be learning some new skills from Malay language and English language. Without wasting much time, let's go! Hai murid-murid, hari ini kami akan belajar peribahasa untuk episod yang kedua. Okey, hari itu cikgu telah mengajar anda 10 peribahasa untuk episod yang pertama. Dan hari ini kami akan belajar 10 lagi peribahasa untuk episod yang kedua. Okey, jom belajar. So, 今天老师要教你另外10个 peribahasa. No, 那天老师已经跟你解释了这个 peribahasa 是什么意思。 Okay, 可是今天老师还可以再跟你解释多一次。 Peribahasa ialah bidalan, pepatah, ayat atau kelompok kata yang tetap susunannya dan mempunyai maksud tertentu. Okay, 意思是说, 这些词汇它们排在一起呢, okay, 它们带有别的意思, okay, 它们带有比喻的意思, okay, 有比拟的意思, 这一些啦, 就是说你学修辞, 还在马来文里面, 它可能也是一个 peribahasa。 那么那天老师已经教过你了, peribahasa 一共有5种, okay? Kalau sudah lupa, sila tengok balik episode yang pertama. So, terdapat 5 jenis, okay, peribahasa. Okay, so kalau sudah lupa, tengok balik episod yang pertama. So, untuk imbau kembali apakah peribahasa yang telah kami pelajari pada tempoh hari, okay, kita tengok di sini. Mari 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 kita tengok di sini. 第三, bagai mendukung biawak hidup, 就是说这人自作自受, 可以做一些东西来伤害自己. 第四, seperti telur di hujung tanduk, bermaksud berada dalam situasi yang bahaya, 你处于很危险的状态. 第五, seperti api dalam sekam, 这意思是说, 这个人呢, 他暗地里做坏事. 来, 第六, seperti ayam berak kapur, bermaksud wajah seseorang yang yes, pucat. Okay, boleh disebabkan sakit atau sebagainya. Seperti ikan dalam belat, bermaksud sangat ramai, terlalu sesak, hentuaren, henyongji. Tiba, seperti kebau dicucuk hidung. Okay, 这个人没有主见的, 人家说什么他就做什么. 第九, bagai berumah di tepi tebing. Okay, bermaksud akan dilanda kesusahan pada bila-bila masa sahaja. Dan yang terakhir, bagai enau dalam belukar, melepaskan pucuk masing-masing, bermaksud okay, mementingkan diri sendiri, 自私的意思. Okay, setelah imbau kembali 10 peribahasa seperti tadi, sekarang Cikgu So nak uji kamu. Okey, Cikgu So akan berikan 3 soalan dan Cikgu So nak tengok kamu boleh jawab atau tidak. Okey, lao si yao kan ni neng pu neng, okey, hui ta lao si wen ti. Tulis 1 peribahasa yang dapat menunjukkan makna situasi atau keadaan berdasarkan gambar. Okey, lao si yao kan ni tau ti ne, okey, neng pu neng kan zhe ge tu pian, nao gao su lao si ha peribahasa. 第一个, okay, yang ini, 是什么? Seperti ikan dalam belat. Betul. Yang kedua, oh, seperti api dalam sekam. Jawapannya keluar dahulu sebelum gambar, tak apa. Dan yang ketiga, yang ini. Yang ini ialah peribahasa yang paling panjang, okay, dalam 10 peribahasa yang yang cikgu dah ajar dalam peribahasa episod 1. So, cikgu peribahasa 是什么呢? Okay, kita lihat. Bagai enau dalam belukar, melepaskan pucuk masing-masing. Singrong, zisi. Okay, mari kita tengok peribahasa yang ke-11. Lai, kita lihat 11. Eh, 从这图片, 你告诉我, 这个 peribahasa到底是什么呢?
你看这一个是什么？月亮，月亮叫 bulan。 那这女生这样盘腿而坐，她把东西放在她的大腿上面，那个叫 meriba 这个动作。所以有 riba 有 bulan， 到底这个 peribasa 是什么呢？ Yes， bagai bulan jatuh ke riba。 OK， bagai bulan jatuh ke riba。 So 它的 maksud mendapat keuntungan secara tiba-tiba 突然间得到很大收获，它跟 seperti tikus jatuh ke beras 是一样的，或者 durian runtuh。 OK， 记得啊，它跟 seperti tikus jatuh ke beras ataupun durian runtuh sama maksudnya。 So 怎样用句子呢？ Edison bagai bulan jatuh ke riba， apabila ditawarkan untuk melanjutkan pengajian ke luar negara secara percuma。 它意思说 Edison 啊，他获得给别人赞助他到外国免费去求学深造，所以对他来说，他这个是叫意外的收获，明白吗？ OK， 来我们来看 peribahasa yang ke-12。 OK， 来看这图片到底是什么。 Now 这一只东西呢，它叫什么？它叫 sembilu。 Apa itu sembilu？ Sembilu 就是用竹片 OK 削出来一只尖尖的东西，它可以当做刀来用。这东西是用 bulu 竹片来做的，削到它尖尖，那么这个东西叫 sembilu。 那么有什么 peribahasa 里面呢是有 sembilu 的呢？来我们来看。 Yes， bagai dihiris sembilu， 你好像被这个刀割到一下。那我们每次怎样形容？ Yes， 对了，在华语我们说心如刀割。那么心如刀割是什么意思呢？ Betul， sangat sedih， sayu ataupun pilu， 很伤心的意思。所以我们怎样用在句子里面呢？ Perasaan jezien bagai dihiris sembilu kerana anjing kesayangannya telah hilang。所以他说泽坚啊，他的那个狗狗呢，他最喜欢狗狗不见了，所以他就很伤心，清楚吗？ OK， next peribahasa yang ke-13， 我们来看。哦，一块肉被一个刺插进去，被一条刺插进去。 So 我们说 seperti duri dalam daging， 你想象如果啦，你的脚踩到一根刺，那刺在你的脚里面，你会怎样？一定是很不舒服，很不爽，很不安，对吗？ OK， 就是这个感觉，对了。 So sesuatu yang tidak menyenangkan hati， 可以让到你的内心非常不舒服的一件事。 OK， 怎样用？ Kehadiran penagih darah itu， penagih darah 叫吸毒的人，吸毒者。Di kampung itu bagai duri dalam daging kepada semua penduduk kampung。 他说这个吸毒者啊，他到这个甘蹦来，对每一个村民来说就好像那个肉里面的刺一样。为什么？当然你会怕这个吸毒者呢来你的家偷东西啦，抢钱啦，给凡是这种你对他觉得他会做坏事的人，你都会内心不安。 Setiap orang bimbang akan sesuatu yang buruk bakal berlaku。 他说每个人在那边担心啊， OK， 有一天坏事会发生。 OK， bagai duri dalam daging。 Kita tengok peribahasa yang ke-14。 OK， tengok gambar ada itik, itik yang sedang berjalan。 So bagaimanakah itik berjalan? Ya, sedang berlalu, kita mesti kan tahu。 Ya, bagai itik pulang petang, itik berjalan dengan nombor satu, perlahan, lambat, memancau。 Dan ketika berjalan, OK,itik itu akan berlenggang-lenggo， OK， 它屁股会摇来摇去。你如果有看到这个鸭子走路，是因为它的脚的关系，它脚是平底的，平足的，所以它走的时候呢，它必须要晃动它的屁股那边身体，它才能稳，不然它不能稳，清楚吗？ OK， so berjalan dengan perlahan dan berlenggang-lenggo， 就是说慢慢走还不要紧，然后它屁股会摇来摇去的，这个叫 OK， bagai itik pulang petang。所以我们来看在句子里面讲用。Weiwei berjalan bagai itik pulang petang mengakibatkan dia dan adiknya ketinggalan bus。 So 这个人啊慢慢走导致什么啊，他跟他的弟弟呢都错过了那个巴士，巴士跑掉了，结果呢 akibatnya adiknya mengamuk， mengamuk 就生气了， 他弟弟很生气，因为他姐姐走路很慢。 OK， so 来我们来看 peribahasa yang ke-15。 OK， 首先apakah nama serangga ini? 这个我们叫
Kumbang, K-U-M-B-N-G, 是黑色。那如果通常我们住在城市很少看到，住在kampung呢，你会很常看到。以前我们是怎样？我们抓它来绑着绳子，当做玩具来玩。那如果你是那一只kumbang的话，你会感觉怎样？当然是很痛苦咯，因为你被折磨嘛，对吗？因为你被抓着，然后被人家拿来玩。So, apakah peribahasa yang betul? Okay, berdasarkan gambar. So, gambar ini.Menyifatkan peribahasa bagai kumbang putus tali. Nah, tengok tali ini sudah putus. So, kalau kamu kumbang tu, apakah perasaan kamu jika tali itu putus? Okay, 如果你是那一只kumbang, 你会怎样？你当然说很开心，对不对？因为对了，没有人可以去绑着你，你不能啊，你能自由的飞翔，自由的活动。那大家这kumbang还是能够飞的啊，它是能够飞的一个昆虫，我不能怀疑叫什么 ，OK？ So 它的意思是什么 ？Maksud berasa gembira kerana terlepas daripada seksaan. Seksaan 就是折磨咯。哎，你逃脱这个折磨，你当然是开心啊，对吗？没有一个人喜欢人家折磨他的。OK， ayat. Setelah sekian lama pemuda itu tinggal bersama ayah tirinya yang sering memukulnya. Ayah tiri bermaksud hufu.继父 ，OK， 就是说他妈妈再结婚多一次，那个人就叫做他的继父 ，OK， 他继父时常打他，结果现在呢 ，OK， kini dia bagai kumbang putus tali kerana dia telah berpindah untuk duduk seorang diri。那么现在长大了，他是搬到外面一个人去住，所以他好像这个kumbang呢，哎，绳子已经解脱了，他已经逃脱了那个折磨，他现在内心就比较的愉快开心了，明白吗 ？OK， peribahasa yang ke-16， OK， yani sangat mudah， OK， yani kita namakan gayung， benda ini gayung， 舀水的瓢，我们叫 gayung， 里面装水。那么因为这个叶片。OK， 我们知道一个盐叫什么？芋头的叶子上面它有蜡，有没有？所以呢，下雨的时候呢，那个水呢，它是不会被沉在这一个叶子上面，它不会粘在叶子上面的，它一定会脱落。OK， 那其实这个芋头呢，它叶面上有这个蜡，是因为要这个老天非常厉害哦，放一片蜡在它叶子上，防止什么？可以防止水分的消失，那如果水分不会消失，它就不容易死掉，明白吗？要不然它就容易干了，干枯死掉。So, 这 peribahasa 什么呢？ Bagai mencura air di daun keladi。 那有人问我，老师是 di 还是 ke？ 那你在 Kamus Dewan 你会看到 di 的，那么有很多书都会写 ke。 其实呢，这 peribahasa 在几百年前就有了，流传到今天，所以我们有时呢不会这么strict， 不会这么严说 di 或者是 ke 才是最对的，因为从以前 peribahasa 是用嘴巴呢一代一代传下来的，所以在这里我们如果跟 Kamus Dewan 它是 di， 如果你写 ke 当然也没有错的，明白吗？OK， 来我们来看 nasihat atau ajaran yang sia-sia。 什么叫 sia-sia？ 那 sia-sia 意思叫白费心机啊。OK， 就是白费心机的劝告还有教导，因为有一些人根本不要听，当作耳边风。Segala nasihat Ibu Jayden bagai mencura air di daun keladi kerana dia tidak pernah mendengarnya. Dia 从来不要听 dan masih melakukan banyak perkara yang buruk. Nah, 他不要听还不要紧，他一直在做那些不好的事情。OK, peribahasa yang ke-17. OK, 来我们来看 bagai menatang minyak yang penuh. 其实呢，你用手掌心捧着一样东西。可以表示你非常的小心。那如果我们说你捧着油啊，在古代油是非常贵的珍贵的东西，因为你需要从地底下挖上来要提炼，不像现在这么多油。那古代人他们用油呢是非常节省的 ，OK。所以如果我们说用手掌心捧着那油，代表那东西非常的珍贵 ，OK。在这里它意思是什么呢？OK, membela anak dengan penuh kasih sayang. 怎样养育孩子呢？非常疼爱。OK, 这个孩子就像那油这样捧在手掌心里面，非常疼爱的意思。所以他在这里意思是说非常疼爱孩子。
Jensen anak emas ibu bapaknya. Oleh itu, ibu bapak Jensen menjaganya bagai menatang minyak yang penuh. 就说他爸爸妈妈很疼他. Okay, 在这里 anak emas 的意思叫心肝宝贝啦. Okay, 来我们来看 peribahasa yang ke-18. Okay, 这一只鸟叫 magpie. 我不懂华语叫什么. Okay, magpie 你看 它的这一个 尾巴的羽毛掉了, 所以你看它喊了一声, 哇! 可能啊, 好像人家把你的脚毛还是你的头发这样啊, 可以拔断几根, 你当然是会喊着痛啊。So 在这里形容呢, 这一个人很急躁, okay, 它的peribahasa是 bagai murai tercabut ego, bagai murai tercabut ego. 那有些人说, 老师我可以写吗? Bagai murai tercabut ego-nya, 也可以啦。 So 在这里形容一个人非常的急躁, banyak cakap. So ayatnya macam mana? Murid itu dimarahi oleh Cikgu So kerana sikapnya yang bagai murai tercabut ego. Dia selalu berborak dengan rakan di dalam kelas. 就说这个人呢每次在班上呢跟朋友聊天没有去听老师教的东西，所以老师就责备了他，明白吗？ OK， 在这里形容一个非常爱讲话的人。 OK， 我们来看第19个 peribahasa。 OK， 你有看到这个 南瓜？ OK， 我们叫 buah labu， 不是 buah labu 啊， buah labu。 那你看，如果你叫老鼠呢？ OK， 去帮你填补这一个南瓜的这个洞洞呢？我告诉你，这个老鼠它不会帮你填补，反而会帮你越咬越大洞，对不对？因为老鼠喜欢吃这一种食物。So， 它的 peribahasa 是什么？ Bagai tikus membaiki labu, L-A-B-U, 不是 labu 啊, 是 labu. Bagai tikus membaiki labu, OK? So, jom来看, maksud semakin rosak setelah dibaiki. Semakin rosak setelah dibaiki, 什么意思? 就是说,被它修得越来越坏, 如果还没有修还不要紧, 修了反而更加糟糕. So, 我们来看, radio itu meletup, meletup 叫爆炸, blow up, setelah dibaiki oleh abang. So, perbuatan abang itu boleh dikatakan sebagai, bagai tikus membaiki labu. Nah, 大家记得, okay? Nah, 有时真的你不会修理, 尤其是电器, 不要修理, 不然呢, 它会爆炸, 真的, okay? 越修越坏, bagai tikus membaiki labu. Okay, next, 最后一个, 这一期, 这一集的最后一个, okay, 这一个叫什么？对，戒指，要结婚就买戒指嘛，戒指叫金金。那么在这戒指上面呢，它镶着什么？ OK, yes, 钻石或者宝石, 我们叫 permata. So, bagai cincin dengan permata. So, 我们看到很多时候戒指上面一定有钻石，有宝石, 都是女人最喜欢的。所以我们说这个戒指跟宝石呢, 是绝配。 OK, 你如果放纸张在那戒指上面不能, 放铁也不能嘛, 对吗? 所以这宝石是最配的了。所以我们在这里形容什么呢? OK, 上岸十八单, 非常的般配的意思。 OK, 这个戒指跟宝石非常的般配, 也用来形容呢人跟人, 比如说, OK, 这个新郎跟新娘 非常的般配, 我们也可以这样讲。 Pasangan pengantin itu bagai cincin dengan permata, okay, pastinya mereka akan hidup bahagia. 肯定的他们会很幸福活在一起. 那么大家这是 bagai cincin dengan permata, 它有同义词的, okay, 比如说 bagai pinang dibelah dua. OK, 明白吗? 那其实还有很多 peribahasa 跟它同义词, 老师给你一个罢了, bagai pinang dibelah dua. 如果你还要学更多呢, 你就要去找一下, 还有什么是跟 bagai cincin dengan permata 是一样意思的, 明白吗? So, 今天我们的这一个 peribahasa episode yang kedua 讲到 最尾了第20个了，那么希望你如果不明白的话，继续听多一次两次，让你的记忆更加好，让你学得更加好。可以，同学们，如果有任何问题呢，你可以来问我。如果没有，我们就要下课啦，拜拜。 If you like my channel after watching my videos, don't forget to subscribe and like my video. That's all for today. Bye.